Jika anda diarahkan untuk melakukan pengasingan diri di rumah, anda sememangnya perlu berada di rumah. Anda tidak perlu ke tempat kerja, ke sekolah ataupun ke kawasan awam yang lain. Dan anda sepatutnya tidak boleh menerima pelawat ketika di rumah. Sekiranya anda mengalami gejala seperti batuk ataupun demam, anda boleh mendapatkan nasihat melalui telefon. Jangan terus ke pusat perubatan atau hospital bagi mengelakkan jangkitan merebak. Jika anda berada sendirian di bilik ataupun di rumah, anda perlu memastikan pengudaraan di bilik berada dalam keadaan baik dan juga pastikan pintu sentiasa ditutup. Sekiranya anda perlu berkongsi bilik mandi atau menggunakannya selepas orang lain, jangan berkongsi tuala dan juga peralatan mandian. Sisa buangan atau sampah perlu menggunakan dua lapis plastik kerana jika anda disahkan positif, ia akan dilupuskan secara berasingan. Jika anda tinggal sendirian di rumah, anda boleh memesan ataupun membuat pembelian secara dalam talian atau anda juga boleh meminta bantuan rakan-rakan untuk membuat sebarang pembelian. Tetapi, mereka haruslah meletakkan barangan tersebut di hadapan pintu. Setiap 4 daripada 5 orang yang dijangkiti coronavirus bermula dengan gejala yang ringan dan juga biasa. Justru, pengasingan diri di rumah sangat penting bagi membantu mengekang jangkitan dari terus merebak, terutama untuk golongan yang berusia dan juga mereka yang mempunyai masalah kesihatan. Itu coronavirus. Baik, coronavirus adalah keluarga virus yang menjangkiti saluran pernafasan menyebabkan pelbagai jenis penyakit daripada sesema sehinggalah penyakit lebih teruk seperti MERS-CoV dan SARS-CoV. Namun, apa pula novel coronavirus atau 2019 nCoV? Ia merujuk kepada spesies baru coronavirus yang belum pernah ditemui pada manusia. Dan pertama kali ditemui di Wuhan, China. Gejala bermula dengan demam, batuk dan sesak nafas. Ia kini dilaporkan merebak ke seluruh dunia dengan jumlah kematian melebihi 700 orang. Jadi, apakah langkah-langkah untuk melindungi diri anda dan orang lain? Kerap mencuci tangan, elakkan berkunjung ke tempat tumpuan ramai dan bergaul rapat dengan individu yang bergejala. Menutup mulut dan hidung ketika bersin. Bagi individu yang mempunyai gejala, perlu memakai penutup hidung dan mulut. Elakkan sentuhan dengan haiwan liar, daging dan kandang. Elakkan juga daripada makan atau minum sebarang produk haiwan mentah atau tidak dimasak dengan sempurna. Segera dapatkan rawatan sekiranya anda jatuh sakit dalam tempoh 14 hari selepas pulang dari lawatan di tempat wabak. Ingat, maklumkan juga mengenai sejarah perjalanan kepada doktor yang merawat. Berikut merupakan langkah-langkah kesiapsiagaan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Baik, KKM telah mengeluarkan tata cara pengendalian kes disyaki melibatkan fasiliti kesihatan awam dan swasta bagi mengelak berlaku penularan. Juga memperkukuh aktiviti saringan kesihatan dan menambah bilangan pengimbas haba di seluruh pintu masuk antarabangsa. Dan 26 buah hospital KKM di seluruh negara mampu mengendalikan kes-kes yang disyaki. So coronavirus ni vaksin belum ada, and then untuk antiviral untuk bunuh viral ni tidak ada. Kita merawat secara simptomatik. That means kita tengok demam. Kita tengok demam pada kebanyakan kes demam adalah simptom utama. And then kita melihat pesakit tersebut tidak demam. That means free of fever tanpa ubat demam.
That means kita tak bagi ubat demam untuk kurangkan demam dia. Dan dia tidak mengambil ubat demam, anti-anti demam supaya 24 jam hingga 48 jam dia tidak demam. Pertama. Kedua, kita ada test sampel daripada daripada rongga hidung dan juga tekak. Dan dalam sampel tersebut tidak ada virus. Bagi dua test dalam jangka masa 24 jam. Dan seterusnya kita tengok, let's say pesakit tersebut ada simptom atau ada perubahan-perubahan chest x-ray pada paru-paru. Chest x-ray kita tengok, selalunya kalau paru-paru berair, di mereka cakap kan, paru-paru berair adalah inflammation atau peradangan yang terjadi pada alveolar tersebut sehingga ada air dekat situ. Dan bila kita ambil x-ray, dia akan nampak macam putih. Sebab kalau udara dia nampak gelap. Kalau ada cairan dia nampak putih. So kita lihat perubahan x-ray itu makin membaik. So itu yang tanda-tanda mengatakan bahawa seseorang itu dah sembuh, boleh balik. First few case akan dirawat di Hospital Sungai Buloh. Sebab Hospital Sungai Buloh merupakan, macam yang disebutkan tadi oleh Ridwan, adalah pusat rujukan untuk penyakit berjangkit untuk Malaysia. Pakaran-kepakaran yang ada di situ, kita mempunyai kapasitinya dan sebagainya. Jadi kita nak the first few case macam yang ini, first case tu, kita nak dirawat di sana supaya we make sure everything kita laksanakan secara optimum. Saya katakan bukan perspektif perbuatan saya. Sebagai seorang Islam, kalau kita lihat, kita sendiri pun ada. Bila kita nak makan benda-benda haiwan, kena disembelih dengan cara yang elok. Haiwan-haiwan yang boleh dimakan oleh orang Islam pun ada, yang haiwan-haiwan tertentu. Ada yang kita tak boleh makan. Haram untuk dimakan dan sebagainya. Jadi, hakikatnya benda ini yang berlaku dalam agama kita, maksudnya atur cara yang telah sedia ada dalam agama Islam ini, pastinya ada sebab. Dan terbukti dengan apa yang berlaku ini, ada sesuatu di situ kan untuk kita fikirkan. Coronavirus itu sendiri bukan baru. Okey. Dia kebanyakan coronavirus adalah virus yang menjangkiti haiwan. Dan ada sebilangan kecilnya yang menjangkiti manusia, di mana yang menjangkiti manusia boleh sekadar sesama biasa, demam sesama biasa. Dan ada juga yang kita telah lihat dalam human history, beberapa keluarganya, ahli keluarganya yang menyebabkan jangkitan yang serius seperti SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome, dan juga MERS coronavirus. Okay, jadi dia keluarga yang sangat besar. Jadi sekarang ini kemunculan keluarga baru, lahirnya satu keluarga baru lagi. Ahli keluarga baru yang kami buat masa ini di peringkat WHO telah mengenal pasti dia dengan satu nama, iaitu 2019 novel coronavirus. Okay. Jadi tahap keterukannya kita lihat daripada peringkat global. Jadi peringkat global, benda ini bermula ataupun apa yang kami sebut epicenternya bermula di China, di satu wilayah yang dinamakan sebagai Wuhan, wilayah Wuhan. Di sinilah dia bermula dan di situ kita syak ada kaitan dengan satu pasar basah yang ada di wilayah tersebut. Kemudian dia menular dengan selanjutnya. Okey, jadi tahap keterukannya di peringkat global, ya, China memang merekodkan kes yang banyak. Sebab nombor itu sangat dinamik, saya sendiri pun tak boleh keep track dengan the numbers yang being recorded. Because the number keep on changing, situasi itu sangat dynamic kan. So kalau di China sendiri dah ada 1,000 lebih kes. Mungkin saya tak tahu figure pagi ni, mungkin dah mencecah 1,005, 1,006. Dan kematian pun hampir ke 60-70 kematian itu di China. Tetapi di negara-negara lain di seluruh dunia, buat setakat ini number yang direkodkan adalah masih satu digit.
Even kita di Malaysia, kita telah melaporkan kita ada 4 kes di Malaysia sendiri. Dan kesemua kes di luar daripada China adalah kes yang kita katakan kes import. Maksudnya dia ada sejarah perjalanan, kemudian dia baliklah ke mana-mana yang dia bergerak somewhere dan dia menunjukkan gejala jangkitan. Macam kita di Malaysia sendiri pun 4 kes adalah melibatkan warga negara China. Coronavirus ini adalah salah satu ahli keluarga kepada coronavirus. So, pada sebelum ini, coronavirus ini dia boleh menyebabkan gejala-gejala yang ringan seperti common cold, dan dia juga mempunyai virus yang boleh menyebabkan komplikasi yang teruk seperti pada tahun 2002 kita ada SARS dan juga 2012 kita ada MERS coronavirus. Jadi, novel coronavirus ini adalah virus yang pertama yang mula boleh dijumpa di sebuah daerah di bandar Wuhan, China. Dan pada ketika itu, novel itu sendiri memberi maksud virus yang baru, maksudnya virus yang tak pernah dikenal pasti dalam manusia. Orang awam, terutamanya mereka yang bergejala, tak semuanya sesama ataupun batuk itu adalah disebabkan oleh coronavirus. Okay, kalau kita tengok ya, dekat luar sana banyak berita-berita viral tentang novel coronavirus ini. Jadi saya ingin menasihatkan orang awam ya, pastikan mereka dapatkan maklumat yang sahih dan tepat. Pastikan anda melayari laman sesawang Kementerian Kesihatan Malaysia ataupun Facebook rasmi Kementerian Kesihatan Malaysia. Kita ada banyak infografik berkaitan dengan novel corona. Pastikan anda share maklumat yang tepat dan sahih. Penjagaan kesihatan diri yang baik adalah penting. Dia bukan sahaja mengelakkan penularan virus coronavirus, tapi dia juga mengelakkan banyak jangkitan penularan virus-virus yang lain. Langkah pertama adalah pastikan anda sentiasa membasuh tangan dengan menggunakan sabun ataupun menggunakan hand sanitizer. Amalkan 6 langkah yang telah dinasihatkan oleh Kementerian Kesihatan. Kedua, sekiranya anda batuk ataupun bersin, pastikan anda menutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu ataupun sapu tangan. Ini bagi mengelakkan anda menggunakan tapak tangan anda dan boleh menyebabkan peribakan kepada orang lain. Sekiranya tak punya tisu ataupun sapu tangan, boleh gunakan pelipat dalam seperti ini. Ketiga, sekiranya anda bergejala batuk, sesema, demam, pastikan anda memakai mask dengan sempurna. Tutup bahagian hidung dan mulut dan pastikan virus mulut anda dan hidung anda ditutup dengan sempurna. Coronavirus தும்மல் இருமல் வழியாக ஒருவரிடமிருந்து இன்னொருவருக்கு பரவும். கைகளை அடிக்கடி கழுவ வேண்டும். குழந்தைகள், முதியவர்கள், கர்ப்பிணி பெண்கள் ஆகியோருக்கு நோய் தொற்று ஏற்படுவது எளிது என்பதால் அவர்கள் நெரிசலான இடங்களுக்கு செல்வதை தவிர்க்க வேண்டும். தொற்றுக்கான அறிகுறிகள் இருப்பின் மருத்துவமனையில் பரிசோதனை மேற்கொள்வது சிறந்தது.